Proton Irish dengan nombor yang cantik eh. Ini kunci dia, rupa kunci dia. Boleh lock, unlock, boleh buka boot juga. Ada siren eh. Ha, ini dia. So, jom kita tengok apakah rupa bila kita lock kereta. Satu, dua, tiga. Kalau kita unlock. Satu, dua. Ha, dua kali je. Alright. Warna masih cantik. Keadaan cat masih cantik kecuali di sini ada gores sedikit. Dia yang ni dia letak stiker yang itu untuk tak mau ketuk pintu orang. So boleh dicuci. Dekat belakang ada orang buka pintu kena sedikit. Secara keseluruhan keseluruhan dia punya cat masih okey lagi. Masih kilat. Masih cat ori lagi. Datang dengan side skirt. Boleh nampak. Oh, ada gores sedikit. Ini dia ada gores. Nampak kesan gores? Aha, ada sedikit eh. Tapi kalau tengok dari jauh okey lah. Kadang cat masih kilat lagi. Masih okey. Proton Irish. Apakah spek kita ni? Dekat bumper depan pun dia ada lip tau. Ada lip. Tengok. Ada lip. So, ini ialah 1.3 auto eh. 1.3 auto tahun 2018. 31,000. Jom kita tengok kereta dia. Sini pun ada calar sikit. Ha, orang ni kuku panjang macam akulah. Okay. Kunci. Alright, saya nak start kereta dan saya nak buka lampu dulu. Okay, saya nak start kereta, saya nak buka lampu. Lupa buka lampu pula. Bukan. Ini lampu dia dekat sebelah sana eh. Ha, kereta Irish lain sikit, Proton. Dia nak ikut kereta Conti. Okey, rupa lampu. Nampak ke? Lampu dia LED. LED cantik. Dan di depan sudah boleh nampak bayangan iaitu lampu halogen. Hello, lampu halogen projector eh. Projector tapi halogen. Waktu malam ini rupa dia. Ada satu bab yang kecil di sini. So, jom kita tengok dalam. Apa rupa dalam? Eh, seat dia macam ni tau. Seat Irish Sporty ni. Dia fabric. Yang 1.3 fabric, dia ada corak warna biru. Sampai ke bawah. Seat manual. Sesuai untuk budak wanita yang boleh naikkan seat. Ha, yang wanita yang budak perempuan yang pendek sikit lah. Berat perempuan yang tinggi tak apa. Mileage kereta eh 44,200. Top speed kereta 240. Betul ke? Boleh sampai? Steering dia ialah steering PU eh. Steering PU sebab dia 1.3. Tak ada multifunction di sini. Tapi tak apa, anda ada multifunction jari. Maka taklah besar sangat masalah. Pemandangan kopi anda, di mana semuanya ialah hard plastik. Oops. Boleh kereta dapat dashcam percuma eh. Ha. Di tepi ini ialah hard plastik, ada fabric hard plastik ke bawah, semuanya hard plastik. Tapi seat dia memang segak. Berwarna-warni, warna biru ada. Nampak. Oi, cantik. Dia punya door visor ada cermin tapi tak ada lampu, boleh buka yang ni. Ha, dapat bayang-bayang sikit. Jangan lupa. Terima kasih. Kat sini pun ada. Nampak I Love Melaka. Eh, subscribe lah. Dia ada MID kat tengah. Kita boleh nampak apa nama? Tahap petrol. Kita boleh nampak tahap suhu. So, bolehlah. Boleh tahan. Dekat sini dia punya aircon control. Di bawah
gearing dia auto 1.3. Bunyi enjin pun okey. Ada manual handbrake, handbrake manual. Dan di bawah ada dua USB dan satu cup holder. Dan di depan ada dua cup holder. So kereta ni tak kurang cup holder. Apa kat dalam bawah ni? Oh, ada kotak boleh letak smart tag ke, card card ke, door access ke. Jom, dekat belakang pun dah kena gores sikit. Ada cap kuku, bukan cap jari, cap kuku. Belakang hard plastik, fabric hard plastik, hard plastik. Di dalam rupa dia begini. Boleh tahan juga. Jom kita masuk ke dalam. Adoi. Tak ada aircon kat belakang eh. Aircon dia agak kuat. Aircon kereta Proton memang kuat. Saya letak tangan kat sini eh, tengok. Letak tangan kat sini boleh rasa angin dia. Saya ada tiga jari. Dekat kepala ada, oi, banyak jari. Ada 5 jari. Ha, bagus ni. Terima kasih. So duduk agak menegak tetapi selesa lah. Di belakang ni ialah yang keras. So boleh letak payung dan barang-barang sedikit. Ini rupa dia di depan. Memang kereta yang sesuai untuk anak perempuan ataupun para gadis-gadis yang baru dapat kerja pertama. Boleh mampu bayar RM30,000+ untuk kereta. Inilah kereta anda. Anda mahu kereta kecil, tak payah, tak nak bawa Myvi nanti dikecam orang. Bawa lah kereta ni, Proton Iris. Kita tengok ruangan boot. Okay, logo harimau eh. Boot dia boleh tahan. Ini dia lupa nak cangkungkan. So kalau dah cangkung, dia akan buka macam ni. Boot dia lebih kurang saiz Myvi lah. Tapi dia kalah sikit. Kalah apa? Kalah dari segi ruangan dalam. Myvi lebih apa? Lebih lebar sedikit. Lebih dalam sedikit. So Iris pun boleh menjadi pilihan untuk gadis-gadis muda. Jika Iris tak suka, belilah Honda Jazz. Ada The Jazz di tepi sini. Haha. Betul tak? Okey. Kita kunci Iris. Ah, dah kunci.